Rombakan besar-besaran GLC Sabah diumumkan, "Kenapa sekarang? Adakah ini petanda perubahan positif atau tanda masalah yang lebih besar sedang cuba disembunyikan?" Persoalan-persoalan inilah yang menjadi perhatian rakyat. Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pengumuman Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinur tentang rombakan menyeluruh GLC negeri memang mengejutkan ramai pihak. Dari pelantikan pengurusi baharu hingga ke ahli lembaga pengarah, semuanya bakal diubah. Persoalannya, apakah punca sebenar yang mendorong tindakan drastik ini? Saudara-saudara yang dihormati, menurut laporan bernama Hajiji, menyatakan bahwa matlamat utama ialah mengembalikan keyakinan terhadap GLC Sabah menjadikannya lebih kompeten dan mampu menjana nilai ekonomi kepada rakyat serta negeri. Dalam kata lain, pentadbiran mahu memastikan GLC bukan sekadar kewujudan atas kertas tetapi benar-benar menjadi pemangkin ekonomi. Hadirin yang budiman, jika dilihat dari perspektif tadbir urus, rombakan ini selari dengan usaha meningkatkan accountability dan ketelusan. GLC merupakan entiti strategik mengurus aset negeri bernilai berbilion. Maka, kepimpinan yang profesional dan dinamik memang diperlukan. Namun, begitu ini juga menimbulkan satu persoalan: adakah prestasi GLC sebelum ini tidak memuaskan? Rakan-rakan penonton HJJ menegaskan bahwa Sabah kini memasuki era baharu yang dipacu oleh pendigitilan tenaga baharu. Pelaburan strategik dan pembangunan sosial ini sejajar dengan aspirasi Sabah Maju Jaya (SMJ). 2.0. poin kosong dalam konteks ini, rombakan GLC boleh dianggap sebagai cobaan menyusun semula struktur untuk menepati agenda pembangunan tersebut. Saudara-saudari sekalian, namun terdapat juga naratif lain yang dibualkan rakyat. Ada yang melihat langkah ini sebagai pengukuhan kuasa politik memastikan GLC diketuai individu yang benar-benar sehaluan dengan dasar kerja negeri. Walaupun ini tidak nyatakan secara terbuka, persepsi seperti ini sukar dielakkan kerana GLC sering terikat dengan keputusan politik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ji menyebut bahawa mereka menghargai kepimpinan terdahulu tetapi menegaskan rombakan adalah perlu untuk memastikan transformasi berlaku. Ini membawa kita kepada satu lagi persoalan besar. Jika kepimpinan lama masih dihargai, mengapa perubahan total diperlukan? Adakah terdapat masalah dalaman yang tidak didedahkan atau ini sekadar penyelarasan rutin bagi penyokong pelaksanaan SMJ 2.0? Saudara-saudara yang dihormati, dalam mana-mana pembaharuan besar kepercayaan rakyat bergantung pada ketelusan. untuk rakyat Sabah, mereka mahu melihat hasil yang nyata. GLC yang benar-benar menguntungkan negeri bukan sekadar menjadi simbol atau tempat berfungsi sebagai lantikan politik. Hadirin yang budiman, rombakan ini juga memberi isyarat bahwa Sabah ingin bergerak sebagai grid borneo ekonomi. Memanfaatkan sumber tenaga dan potensi pelaburan, tetapi persoalan utamanya ialah: adakah kepimpinan baharu ini mampu membawa perubahan atau sekadar kosmetik? Rakan-rakan penonton, akhirnya apa yang penting ialah bagaimana rombakan ini diterjemahkan kepada manfaat kepada rakyat. Dari peluang pekerjaan sehinggalah keberkesanan projek pembangunan, Sabah berada di persimpangan penting. Rombakan ini boleh menjadi permulaan transformasi besar atau sekadar satu episode politik biasa. Jadi, adakah rombakan ini benar-benar perlu atau terdapat sebab lain yang tidak dijelaskan kepada rakyat? Bagaimana pula pandangan Anda? Adakah ini langkah pembaharuan atau sekadar penyusunan kuasa? Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena setiap bersama, Arena Rakyat, Tempat isu jadi bualan.